Kerajaan negeri utamakan projek beri impak sosial ekonomi kepada rakyat. Pelaksanaan projek yang mampu memberi impak sosial dan ekonomi kepada rakyat menjadi keutamaan Kerajaan Terengganu ketika ini. Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsudin Mokhtar berkata, keputusan tersebut bertepatan dengan langkah perkhidmatan seperti saranan kerajaan pusat. Katanya semua projek yang dirancang akan dilaksanakan, tetapi keutamaan hanya membabitkan projek yang mampu memberi impak kepada sosial dan ekonomi. Saya tidak ingin guna istilah ditangguhkan, tapi kita prioritaskan. Kita prioritikan mana-mana yang dirasakan memberi impak sosial, impak ekonomi yang lebih kepada rakyat. Itu kita dahulukan. Senaganya panjang projek-projek yang dilaksanakan oleh pihak kerajaan negeri sendiri dan kita prioritas mana-mana yang penting dahulu, mana-mana yang kurang kita kemudiankan. Tapi bukan makna kita batal atau kita tangguh. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan Majlis Pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kempen Kibar Jalur Gemilang Peringkat Negeri Terengganu 2022 di Wisma Duiman, Kuala Terengganu.